Pengerusi Pakatan Harapan Datuk Seri Anwar Ibrahim dan Pengerusi Barisan Nasional Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi bersama-sama beberapa pemimpin tertinggi kedua-dua parti mengadakan pertemuan siang tadi. Turut serta Timbalan Pengerusi BN Datuk Seri Muhammad Hassan, Naib Presiden UMNO Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob serta Presiden MCA Datuk Seri Wee Ka Siong. Turut serta wakil daripada PH iaitu Presiden Amanah Muhammad Syabu, Setiausaha Agong PKR, Datuk Seri Saifuddin Nasution Ismail dan Pengerusi PH Melaka Adli Zahari. Empat ahli parlimen BN masuk dua yang mengalami masalah kesihatan tidak hadir, iaitu Datuk Seri Syamuddin Hussein, Datuk Jalaluddin Alias, Datuk Adnan Abu Hassan dan Datuk Samsul Kaha Muhammad Deli. Sejurus selesai pertemuan itu dalam sidang medianya, Datuk Seri Ahmad Zahid memaklumkan seramai 26 daripada 30 ahli parlimen parti berkenaan akan menyokong keputusan Dewan Tertinggi BN untuk bergabung dengan mana-mana parti.